Hi. I didn't know we're talking or what, but hello, Subunyi. Sekejap no. Sabar-sabar no. Spread siapa boleh no boleh thank you for coming Spread siapa ni saya tak tahu awak siapa anak mana ni anak lima mana ni awak siapa tinggal mana anak siapa dia punya blessing masih kat sini ya. Apa khabar? Sihat? Tolonglah jangan. Astaga, tak ada. Tak. Saya tak macam tu. Jangan risau. Saya tak macam tu. Lapor makan. Kalau lapor makan. Nampak live stream saya? Nampak? Hello, Caroline. Hello. Now you guys get live stream Kiki sekarang ni. So, kita nak main game lah. For the first time. For you. Hello, Caroline. Hello, David. Come in. Thank you for the light. Sebab Kiki kena tengok sini punya komen. Also someone ada dekat YouTube. Sekarang ni korang boleh check kat YouTube lah. Ada dekat atas tu namanya. Ataupun korang boleh terus pergi bio Kiki untuk ada link and connect to my YouTube. So right now Kiki tengah tunggu game start. Tengah game start. Sorry lah pukul 2 pagi kita main game. Okay, tak pernah main game. Kaki tak main game pagi. So, it's kind of hard. Korang dengar kan dalam tu? Kaki tak main game pagi. So, it's kind of hard.
Kejap. Thank you for coming. Thank you for the like. Hello, hello. Thank you, thank you. Okay, sekarang ni Kiki pula terikut dia punya tu, apa tu? Holy time. Okay, ni Kiki guna suara YouTube. Sorry, dia kita buka suara dekat 30. Korang nampak okay. Sekejap, delay sikit. Delay sikit lah. Sekejap. Aduh, okay. Dia tak full screen. Dia tak full screen. Tak apalah kan. Tak apalah kan. It's okay kan. Kan sini ni belum nak set dalam badan. Relax, relax. Salah. Wih, gementar. Sekejap je, sekejap je, tak ada apa. Hello Shiro, thank you for coming Shiro. Okay, ni harap korang dengar dia punya lagu ni tu. Ayuh, halo, halo. Okay. Ni wanita tu nanti Kiki atur balik. Korang tahu game ni kan? So lah, korang tahu lah game ni. Proses pula. I'm stupid. Sangat-sangat tengok game macam ni. Sebab kita tak reti. Ni first time main macam ni. So jangan marah saya. Okay. Kalau lapa kuat tolong rendahkan sikit tu dia orang yang tu. Rendah sikit dia punya voice tu. Sebab Kiki belum buat macam keluar punya border for chat. And I don't have my apa tu VTV punya characters because I don't know how to draw. So it's okay, so we wait for the loading first.
Tersipu. Good, good, good. So, okay, you want start? Start ke? Mana itik je? Is this still lagging or what? I'm not quite sure. Okay, kita teruskan usaha anda untuk menemui seekor itik yang telah hilang. Okay, kejap. Central Bank. Okay. Kejap, sihat alhamdulillah. Jadi sekarang ni kita nak jalan di sini. Kita drag this itik. Ada itik kan? Ada itik. Kita mesti ada kaki. Dah boleh. Ada suara apa ke? Macam mana nak entry? Oh. Kasih tipel, saya lapar. Makan. Okay, ni dia ada. Kira basikal sini tanpa tayar. Ui, janganlah. Janganlah bising. Tak, balik sana. Awak jangan kacau. Nanti awak jadi itik panggang. Okay, bend down to pick things up off the ground. Central and this one. Ah, mana wait? Oh, salah. Wah, dia gulir-gulir ke setanas je. So, macam tu. Alright, nice. Macam mana nak lompat? Okay, macam tu. Ush, magnetic tu. Ya. Dekat YouTube okey je. Oh, dia kira saya dekat sini dia masalah. So, korang boleh tengok dekat YouTube lah. Okay? Don't worry. Kalau korang pergi YouTube, kalau okey, it's okey. Kalau dekat sini tak okey, tu kita tak tahulah. Okay? Comment aside. Okay, kita sorok jap. Kita bertelur kejap.
Kita pergi kita ke dia punya ni ke? Tak ke? Okey tak sekarang? Kalau dekat sini okey. Sekejap. Kita tukar account. Oh my god. Okay, dia erok. Ke sini, somit. Jangan. Eh, touch up macam ni. I think you just go to subscribing. Terima kasih. Baru satu. Jadi ni kena buat. Tapi tak dapat nak buat sebab gigi tak reti. InsyaAllah nanti kena gigi buat apa tu? YouTube, TikTok account untuk game ni. Untuk gigi punya game ni. Nanti gigi boleh tahu. Hari ni apa tu? Kita happy-happy aja ya. Sabar bang. Nak sekali dia dah cakap. Tak ada. Sakitnya mata saya. Cukup bagi dulu. Masak no. Mengapa penat lah macam ni? Mengapa penat sangat? Kiki rasa sama je Kiki rasa. Kiki tengok dua-dua mata ni menyusahkan tu. Okay, kita teruskan je lontak lah. Nanti kita atur balik. Kiki rasa sama je Kiki rasa. So, sekarang ni ada pagar. Itik tak ada tangan macam ni nak buka pagar kan. Dengar pula. So dia kata sini Benna to pick things up of the ground. So how? Oh, sekejap. Macam ni. Oh. Itik struggle. Allah, itik struggle. Wih, dia pakai betul-betul guna kuasa tak kuasa budak ni. Nanti jadi itik penyek. Nanti, ya Allah, itik. X, where X? Kuat, itik terbang. Jom, jap, kita pergi lekas sikit. Kita pergi lekas sikit. Come, okay.
Run for your life. Run, run, run. Run for your life, man. Life. Run. Selagi anda boleh run. Saya dengar Mars. Dengar ke? Saya terpesar. Dengar Winnie Mars je ke? Tadi dengar Winnie ke? Itik boleh terbang ke? Itik boleh terbang. Dengar main-main dengan itik. Itik boleh terbang. Terbang saya try macam ni. Takkan sama. Tiba-tiba dia sama. Eh, salah. Saya nak ganggu awak boleh. Tapi saya nak ganggu awak. Itulah masalahnya. Kerana kita berlayar di lautan. Pusing balik. Kita sesakkan. Nanti tak balik raya. Susah. Anak-anak makan. Kita tak ada mission. Kita kena ambil. Okay, kita jalan. Tekak. Okay. So what the point of picking a sandwich? Just stand down and picking the sandwich and get blurs in there. So S is for zoom in. Zero is for zoom out. Zoom in, zoom out, zoom in, zoom out. Zoom in, zoom out. Oh, so good. Nice, nice, nice. Zoom in, zoom out. Zoom in, zoom out. Yeah, zoom in. Nanti mau naik. Jalan, jalan, jalan. Turn. Where's that? Turn to see. Oh! Okay, okay. Okay. Agak lagi ni. Maafkan saya. Okay, kita ada kontrol kat sini. Dia kata this one is for grab. Okay. This one is zoom out. Oh, shift is for run. Space is for home. Control C is for crunch. I'll control aja. X for flap. Zoom is zoom out. And S for zoom in. Alhamdulillah. Next. To do, get into the garden. Okay. And then get the groundskeeper. Oh, okay. Groundskeeper. Wait, maaf saya tak pandai tulisan rumi macam ni ya. Still the groundskeeper kills. Heal my car. Then mix the groundskeeper where his son had. Hello, hello. Oh, sekarang ni Kiki dekat YouTube. Ni Kiki punya apa tu? Apa tu? YouTube channel. Sekarang tinggal lah. Maaf eh, yang hitam tu sepatutnya Kiki buat butir. Tapi Kiki belum buat butir tu. So, komen besar. Call again away. Okay, and then break. Apa ni? Apa ni? Apa ni? Break in the cake. Like have a picnic. Bring the picnic blanket. Okay. How to bring it? Kejap. How to get out from here? Oh, okay. Kejap. Shift. Lari. Da-da-na-na-na-na. Da-da-na. Jadi Naruto jap. Da-da-na-na-na-na.
di Naruto. Kita masuk. Sana. Oversleep. Dia balik. Biasa dia. Dia balik. Masuk. Macam mana nak? Dia nak buka. Oh, tak boleh. Oh, tak lah. Ikat dari tangan. Itulah masalah dia. Sandwich, apple, pumpkin, carrot, jam. Okay, kita buat list pertama dia lah. Get into the garden. So, where is the way to the garden? Oh, ni ke? Sekejap. Okay, sekarang ni Kiki nampak dia ada jual kobi. Dia ada kobi, dia ada carrot kat sini. Beli lah, macam mana? Maybe. So, I found what is this? I don't know what is this. So how to get in? I cannot get in. Kena masuk. Kuwe hanya ite. Mana realiti dekat sini? Saya tak tahu lah. Oh, ni dalam keluar ni. Oh, I have idea sekejap. Mungkin agak pelik tapi kita berenang dulu. Oh, sini. Boleh kan? Boleh masuk kan? Boleh masuk sini ke? Franz, get inside. No, not there. Ini macam berpusing-pusing je. Ada tangga. Ada tangga. Bagi titik je. Sebagian kita titik. Sekejap. It's your hobby aku nak cerai di Vicky. Yes. Ya, kenapa? Apa ni? Komedi tak tengok. Saya buat live stream dekat YouTube. So, saya ada kat sini. Jadi kalau ada yang masuk, kita baca. The next. Kita pergi sini dah. Oh, ada botol susu. Ada lompat tak? Dia ada lompat tak? Tak ada. Eh, kita minum susu. Jangan jatuh. Kurang hajar. Anda sangat kurang hajar itu. Walaupun saya pernah kena kejar dengan awak dari kecil itu. Seputih-putih mana-mana. Betul ke jalan ni? Kita salah je. Salah. Apa? Kacau. Tentu. Alright,
tahu jalan. Mana jalan dia? Lepas tu dia inside the kebun. Siapa pernah tengok? Siapa pernah main game ni? I don't know how to get inside the kebun. It's so hard. I don't know how. Cause kebun tu dia buka dari dalam. Oh. How about like this? Pura-pura tak tahu. Saya hanya seekor itik. Itik yang comel. Namun sering disakiti. Alah, dia dah tutup dah. Oh, dah buka. Yes. Dia dapat. So, masuklah. Ini dah masuk sangat. Next is get the housekeeper. Oh, okay. Kejap. Adakah kita perlu pasangkan semua? Mana dia? Kalau nak suruh dia pasang, kita kena bawa dia ke jalan. Isi tu. Ih, budak ni. Bodoh, sini. Maaf, jaduk. Bawa pergi sini. Tarik. Okay. Ish, geramnya. Bawa pergi sini. Saya nak ambil air je. Okay. Nombor air ke nombor? Ada air ke dalam ni? Lari. Pakcik ni. Ini saya kipik je. Lesen pun ada. Jadi kalau nak tidur, tata. Good night. Eh, tidur kena tidur lah. Yes. Aku just di sini. Ini. Jangan buka air lah. Air bila air naik sekarang ni. Cukai air banyak naik ni. Sekarang ni kita nak buat macam mana? Nak dah macam tu. Ish. Ikut je. Dia ni happy. Tak senang duduk. Nyai. Baiklah. Tak ada balik. Saya perlukan benda tu untuk siram awak. Awak kena basah. Awak tak mandi 5 hari tau tak? Awak tak mandi 5 hari. Tengok. Oh, dia dah marah tu. Awak marah tu. Titik. Dah ada kena main dengan awak. Nanti keluar basi titik kurang apa ni. Kita sorok tu kena crunch. Sekejap, kita zoom dia dulu.
Okey, so kita panggil. Zop. Aduh, kau minta gila. Sekejap. Is that how she is? Cool. Feel dia tengok lama-lama. Jangan beli. Oh, Kiki nak tanya dah kalau dekat dekat YouTube, Kiki buka. Jangan dia akan start macam ni. Korang dengarkan suara tu nanti. Tak apalah. Jangan. Macam mana saya nak masakkan dia? Jumpa tak pakcik? Jumpa tak? Dia tak jumpa? Pakcik tu ada mata tapi tak tengok. Takkan tu boleh. Nak ayah tu. Kita kena dulu pakcik. Oh, no. You can think quickly if you stop running. Ah. Cepat. Shit. Cepat. This is my streak. Good job. I need to try again. Kita open ni dulu. Ini kita lari. Mui. Hello. Ella. Dasar. Tengok, itu pun orang marah. Oh, apa? Tengok je. Apa tu? Sistem ayah. Kunci ayah tau. Kita tengok sini. Ya. Stand by. Nenek. Hilang pakcik, hilang. Yes, hilang. Pakcik boleh cari kat sini pakcik. Nak marah gitu. Lari. Geramnya. Macam mana ni? Cik, mu duduk situ pakcik. Mu duduk situ. Is it school? Tak. Dah sendiri kita lalui. Oh, aku main asai. Tak. Itu. Tengok pakcik tu. Okay. Bye-bye. One. Two. Three. Yes! Saya sangat bijak. Lari. Itik ni. Aku panggangkan betau itik ni. Okay. Next list is steal the gatekeeper's key. Where? Where's? Ah.
Dia dekat situ je. Cepat. Tu dia tak bagi seluruh dalam. Nanti aku tarik kan. Ha, nampak. Menyusahkan aku pula. Macam mana nak stick? Boleh lepas lagi. Saya tak faham. Apa? Tapi korang macam mana nak ambil kunci tu? Saya itik yang bertemadun. So, I have idea. Rasa je lah. Fikir apa tu bang? Alah, tu dah marah. Masuk Facebook kamu tau. Tak tidur ni. Kenapa tak tidur ni? Pergi tidur. Tengok jam ke berapa dah tu. Bagi tambah ni di sore hari. Moko. Saya tahu apa tidur je. Tidur. Moro. Tidur guys, tidur. Jangan dah tidur. Jahat. Thank you.
For sure. Please give me a toast for you. That's it. Ayo bagi pupu marah. Kita bawa lari dia punya makanan. Dia tak ada makanan. Kita sorok dalam. Carilah, cari. Carilah. Enjoy. Cuma nak few steps slow eh. Alah, tu pun tahu ke? Macam mana ni? Macam mana ni? Nak buat apa? Hai Eka, thanks for coming. Thanks for coming. Tak bagi lagu apa. Kena kena sangat. Okay, I met the groundskeeper wear his some hat. Take. Oh, macam mana? Dia jadi supaya groundskeeper tu pakai dia punya topi bakul and then take in the leg. Huh? Have picnic. Janganlah marah. Janganlah marah. Tak sih nak marah. Cepat, cepat. Take his head, take his head, take his head, take his head.
Zed. Suruh kan. La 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 la. Tak tahu. Ya bisa. I think it's like bye bye. So jangan bye bye. Cek lah apa korang nak pergi. Cek internet. Hehehehe. Oh, jap. Apa maksud dia tak internet? Health picnic. Print to the picnic blanket. Mok pucuk ke dek membawa labu. Itik membawa labu. Itik membawa labu. Okey. Itik bawa labu dah. Okey, ni kita bawa sandwich dengan apple ni. Kat sini kita bawa ini ke sana. Kita makan. Takut dia nanti masuk Facebook. Takut nanti geng-geng pakcik bawang dia tu. Idik aku, dia jadi makanan aku. Aku kebunuh 8 bulan. Takut kan. So, ni pula kena ambil ke ni? Kena ambil ke? Kena ambil ke? Tak perlu kan? Okay, tarik. Tengok Idik ni susah payah untuk tuan dia. Tuan dia tidak menghargai. Siapalah kita kan? Alright, dah siap. Dan ni Ui Kazu. Hello. Kalau tak nak beri. You were alright. Sekarang ni dia nak carrot. Radio jam dengan termos. Oh, termos tadi aku masukkan dalam tu lah. Okay. Alah. La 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 la. Sini. Okey. Kita dah siap. Lagi radio jam barat. Bukan, bukan. Sini. Jadi kita dah masukkan dalam tu. Nanti kau tak tidur. Dia ada kat sini lah tu. Sikit-sikit lah main. Sikit-sikit. Beep.
alright dah. Settle kan? So sekarang ni kita nak have picnic dan take dia pergi lah. Macam mana? Eh salah. Oh, ni dapat hidup tak? Cantiknya bunga. Lupa. Satu lagi. Satu lagi. Yes, this one. You know what? Dari lah cepat. Dari cepat. Cepat. Kita berjaya. Piknik sama pakcik. Make the guys go hammer. So kita bukan itik yang baik, kita itik yang jahat. Mana dia? Mana pakcik tu? Surat khabar lama, hati lama. Si itik. Tak tidur lagi, guys. Tak, sudah dia ambil hammer dia. Break the broom, trap the boy in the... kita itik yang jahat. Saya... Sakit. Ni broom ke? Oh, tengok. Tiba. Lari. Itik pula.
Where's the blue? Where's the broom? Where's the broom? Where's the broom dia? Tak masalah broom dia kat mana? The broom. Tap the boy in the photo booth. Make the boy wear the wrong glasses. Make someone buy their own stuff. Buy back their own stuff. Their own TV. Go shopping. Put in the placard. Toothbrush. Blue paper. Hairbrush. Keep food. Clear. Fruit and veg. So kita kena cek broom dulu. Main bola, saya awak jadi Messi, saya jadi Ronaldo. Jom. Pom. Ya, gitu bang. Gitu bang. Gitu. Ish, sepak-sepak. Nanti gua tak masuk, betul. Patah kaki, pakai tongkat. Mana berada? Baik sayang. Ya sayang. Thank you.
patah kan. Duh, susah nak juga. Patah kepala. Dia tembus punya apa tu. Ini nak patah kan ni. Macam jadi penyapu rumah aku ni. Sebab aku sapu rumah aku, dia sapu jalan. Dia nak patahkan.
cari tak? Carilah. Sinilah. Meh, sini dengan saya. Dekat sini. Makcik ni pun. Budak tu
phone booth. Aku nak photo booth. Phone. Oh, yang tadi eh.
Hello. Hello. Siapa eh? Oh, kata. Siapa eh? Siapa ni? Lupa.
Awan udah. Thank you.
Trap the boy in the photo from the
Alright.
paper dengan toothbrush. Apa law paper tu? Ni. Thank you.